में नजराचिस्ते आत्मीन दरबे अब्बा को में नजराचिस्ते में मालीन दरबे तिला को ना फोगा फिरा जरिंग को गंबे कुपरो Nah, tangan aja cun dan desa ni arka kana. Ini diri sata. Di sini diri ru. Akan atau enggak agar ru? Hoga meka. Kuira. Hoga meka ta. Kuira. Amat aku dan. Amat aku dan. Ini kono. Lecu tak kuma. Lukano. Lukan indem. Indem. Baru aja cun dan desa narkan. Alafi gibi nama le, aku indem. Esma akam itu jerat teri, namun singgar garu jera. Hei, ini kau. Mana keraya woi, ini sini raka kan? Hei, tu ni boleh tiki ya lah. Ah, boleh tiki sini. Hei, abah le, ada leng kau. Malu jatani jerat jista nama sih. Mana nama objek tiga kan? Ayah nak mana mana ayah nak ayah ni fikir aku kira jera, si nak kau ayah nak mal kau pesen. Okay sah ni macam? Ha tiga tiga tiga. Kau dah tiga sah bukot te? Abi makan kenyat? Makan kenyat? Makan kenyat. Eh, cerdas. Enak. Jadi, naya nak mal singgar garu, naya malak ke singgar garu berbat. Mari kama, kama dani kama. Jo boleh tinggi ya toko. Dia lah jadi ama, namu darah katam berarti num beranak gaya jette. Ayah nak kuan sini tau. Keno, beri ku macam. Ebi sani. Ebi sini akan. Rabbi sini hatur sisu. Ayah nak kenaf, wan sih berbaju tinggi tata kerai mana sahaja kafala. Mencadap sisimu wan berbaju serga di sabu kote titai wan berbaju sebita fi. Sini sisimu kerai mana satu ayah nak kerja kumasan. Amma singgah kita jeda ma joronya tani terus dan sisimu naya ada ta. Bisa jadi tuan deh, ke bisa jadi. Rabbi sini hatur sisu. Gambe kuperu sendiri wakaku gagal. Apa gafi dalam jeringku? Siapa ada gofta si anjing aku?